Dan satu lagi pula, saya nak we. Haji Nafi royak, orang sini suruh saya royak. Masalah baca Yasin tunggal. Masalah Yasin tak ada dah nak kelebihan dia tak ada dah. Nabi katanya, likulli syai'in qalbun. Tiap suatu ada hati belaka. Wa qalbul Quran surat Yasin. Hati Quran surah Yasin. Siapa dia baca Yasin hajat ke apa, teh beri. Lebih lagi pula, hak mudah mustajab hajat Yasin nak gapo, Yasin tunggal. Kamu dia Yasin tunggal panggil istilah orang cara bak Yasin. Lek Quran tak ada ayat, lek hadis tak ada ayat. Apa Yasin tunggal? Ha, cara Yasin tunggal. Kerana siapa dia baca Yasin tunggal, orang panggil baca sekali habis, supaya baca Yasin 41 kali. Hello. Kita baca Yasin sekali habis, tapi mengikut tarikh kafiah han royak ni, orang panggil Yasin tunggal ni, supaya kita baca Yasin 41 orang atau 41 kali habis. Pasal apa dia baca Yasin 41 kali habis, ikut hajat. Tuhan minta saya tak tolak. Kemari Yasin tunggal ni kafiah baca dia ni. Ah, perhati deh. Mula-mula kita mula start Yasin, Yasin tu 7 kali. Yasin, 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 Yasin 7 kali. Hubung. Wal Quranil Hakim innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim. Baca-baca siapa ke? Zalika taqdirul azizil alim. Siapa sih dah? Maka zalika taqdirul azizil alim ulai 14 kali. 14. Sudah cukup 14 kali baca terus gi pula siapa ke? Salamun qaulam mir rabbir rahim. Salamun qaulam mir rabbir rahim. Ulai 16 kali. Sudah cukup 16 kali baca-baca dekat nak akhir ayat. Awalaysa alladhi khalaqas samawati wal arda biqadirin ala an yakhluqa mislahum bala. Awalaysa alladhi mik situ 4 kali. Baca lagu tu sampai ke habis, orang panggil nama Yasin tunggal. Maka Yasin tunggal ni baca sekali habis, supaya kita baca 41 kali habis. Ataupun 41 re. Pak apa lagi 41 re baca pasal ni berlaku? Kumik. Hak molek lagi seperti mana? Hak tak biasa tinggal ni, pergi jumpa dia. Dia ada cerita anak dia, abang dia, hengok siapa ke ikut hajat yang minta tahu berlaku. Dia terima daripada tengku di Malaysia. Tidak bawa. Yasin Mubin. Pio. Kenal dah. Bining Pua De. Bini Pua De Taning. Namanya Kak Mah, Kak Mah. Kak Mah ni dia ada terima jawab Amal Yasin. Yasin Mubin. Dia. Dia kata babo mang. Ya saya dok dengar saya dok. Ni tu baik mata dengar kata. Pasal Yasin Mubin dia dok buat ya tersemejak bila-bila tahu sungguh. Hengo siapa ya dok buat amma mitok tu akik. Abai jadi puah siapa kata tak ada jatuh-jatuh. Anak boleh jadi bomo mata ya tahu sungguh kata. Kami kafiat Yasin Mubin 3 kafiat. Ya dalam surah Yasin sebut tinggi bila tengok 7 tepat semua. Deh. Kamar dia 7 tepat, satu ayat suruh tepat mubin tu. Mana? Fi dhalalim mubin. Ha ulah mubin, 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 mubin 7. Niat si tenak ke apa? Baca pula. Siapa pak mubin ulah mubin, mubin, mubin 7. Tu panya si mubin. Satu riwayat hak afdal sekali ulah 7 kali pala ayat mubin. Pala ayat mubin. Pala ayat mubin, kibar siapa tepat mubin, pala ayat dia. Fi dhalalim mubin. Mubin pala ayat tu siapa ulai 7 kali. Niat situ. Saya duk buat, saya hajat gapo, saya nak, saya kapuh. Tungah, Yasin tungah, Yasin mubin sekali. Cuba terawak klik buat ni. Lepas tu tepat nak bagaimana? Guna. Lebih lagi pula, kita learning ke? Berekir dengan anak. Anak kita ada kehati,
ada hak tak reti dengar, ada hak lekat barang terbulah ke, tak sah kata puak kita buat Yasin ni. Maka Rusia ni almarhum mulah wabosik warung. Mulah wabosik warung yang kata dia ni hati dua pelembuk hati orang kedai bay, pelembuk hati orang baikkan, pelembuk orang hati lekat hotel, pelembuk orang hati zoling, pelembuk anak kerah, pelembuk ikutlah. Supaya kita ni abai kita jadi kerah, ha kita nak pelembuk hati abai. Abai pun ha bini hati kerah, pelembuk hati bini. Mik Rusia almarhum mulah wabosik warung. Tak ayah ni, saya ada uwi tu. Tapi syarat wa amal pas ngorik. Selepas main ngorik, kita baca Yasin dulu. Kita baca Yasin semolak-molak, kita baca Yasin tunggah kapuh dengan mubin. Yasin tunggah, kita ulai Yasin. Yasin 7 kali. Buat siapa tempat mubin, kita ulai 7 kali. Ambil 2 kafiat. Hak molak sekali, ambil pala ayat. Tak usah ambil tempat mubin saja. Setengah riwayat, ambil tempat mubin saja. Wa'wi cukup di antara sudah tu. Sudah sampai ke wa ilaihi turja'un. Ha. Ambil jari kiri ni. Hadap kiblat tak betul tak hati. Ni hati tak situ. Hati ni, ni tak situ. Lepas tu ambil jari telunjuk ni pusing kat ni bos celah ni. Ambil pelah ni tak celah betul tak hati. Lepas tu kita baca selawat Fatihah sekejap. Baca Allahumma salli ala sayyidina Muhammadinil Fatihi lima uli kapik khak ada. Kapik kita pejam mata we rapat we nampak anak kita bulah tak ada. Misal nama Ahmad kita ni ya Allah ya Tuhan siapa kata riak dah hati. Ya Allah tu minta pocok patah hati anak ku nama Ahmad tu. Taat dan patuh kepada manteku dengan berkat selawat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Cuba buat tengok. Orang baikkan, orang zoling cuba buat amal tengok. Golek ke tawi. Cuba terang. Pelembuk. Kau ni panggil amalan koci mata hati orang. Tak ayah le mudah ya. Antu cara amal. Neh, tak ayah le. Amalan saya banyak sangat pahul itu. Saya sebaik nak rengkah. Malam ni ada terpakai waktu surat amalan saya. Kamu ada surat amalan saya, mana tu aku tak ada lagi ke sejuk sini oya. Ada tak? Nah, saya mari malam nak pergi rumah saya nung nyok kereta maha. Dengar saya nak ayat nah. Hak saya dok ceromoh dok royak semua amalan saya ni ni. Ke kampung semua deh. Ya golek ke ya ada sejuk ni. Lepas tu kalah ni. Kalah seputu ni kan? Ya ada ayat dalam ni. Kemudian ayat hak saya tulis buh dalam ni asal di antaranya satu rusia ni dalam leposo. Deh. Lepas tu ada siah ma Allah Taala ya atas saya. Ya terima daripada satu resikoh. Ya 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 yak saya. Ya kata bemang buat amalan ni deh. Serupa mustajab Syekh dia wi gitu-gitu. Ha, bila sebut Syekh tu oyak siapa-siapa setengah nama iktirak ni. Dia kata Nabi tak ada oyak sekali. Tuhan tak ada oyak sekali. Dia ambil pada ayat Quran. Cuba kita tengok dia lah ayat Quran. Tuhan duk cerita bab masalah ayat inna hadza la rizquna ma lahu min nafadin. Ayat tu. Ayat inna hadza la rizquna ma lahu min nafadin. Siapa dia tulis ayat tu tepek di kocek baju. Siapa tulis tepek di kocek baju lepas tu nak kecek, nak tepek kocek baju semua lah tepek banyak. Rezeki tak berputus-putus. Saya perhelah tulis ayat boleh kalah. Maka siapa dia boleh kalah ni seliklah tubuh saya dah sama ni, ni. Rezeki murah. Kalau kita menego bawa lah kalah ni. Boleh selit. Nak tulis pun tak apa. Nak buat periksa pun boleh. Tapi habis dakwah jangan tahu. Ya ada ayat dalam ni. Ambil lah kalau anak duk mengaji, kita duk menego atau tak menego pun pakarlah nak masuklah kedai golek kenyo rezeki murah. Ya, ya ada ayat ni. Ini ni, dah kalen. Putung dah. Sio kalen ni. Orang duk gerumuh duk ni ni, duk periksa ko, bawa ke mana ko, ai kalen ni. Ya ada ayat dah ni. Kalau kita ikut Malaysia, lek kedai banyak pakar saya ni ni, rezeki murah. Satu.